Hello everyone, how are you? Hope you guys doing fun and doing good at home. Yes, hari ini saya masuk bab yang baru dalam fizik tingkatan 5, iaitu chapter 4, iaitu electronics. Okay, dalam bab ini terdapat beberapa perkara yang kamu kena tahu. Okay, so untuk hari ini sebagai introduction dia, saya akan sentuh tentang dua komponen dalam bab ini, iaitu pancaran termion dan sinar katod. Okay, first saya akan sentuh tentang pancaran termion dulu. Okey, sebenarnya apakah itu pancaran termion? Okey, pancaran termion ini, okey, dia punya definisi adalah proses pembebasan elektron dari permukaan logam yang dipanaskan. Okey, so itu kata kunci dia. Apabila logam dipanaskan, elektron akan terbebas. Okey, so untuk senang faham kita tengok situasi di bawah, yang situasi di bawah ni. Oke, okay, so di sini ada satu dawai yaitu logam. Oke, okay, katakan ini adalah dawai tungsten. Di mana di mana dawai tungsten ini disambungkan kepada satu bateri. Oke, okay, so apabila disambungkan dalam satu bateri, oke okay, arus elektrik akan mengalir sebab ini adalah litar yang lengkap. Apabila arus elektrik mengalir dalam dawai tungsten Dawai tungsten cenderung untuk menjadi panas. Okey. So apabila dawai tungsten menjadi panas, okey. Pencarian termion akan berlaku di mana elektron elektron akan terbebas daripada dawai tungsten. Okey, kenapa? Sebab apabila logam menjadi panas, Elektron dalam dawai tungsten mempunyai tenaga yang cukup untuk melompat keluar. 2 jam over eh uh, jam over daripada dawai tungsten tu. Okey. So apabila dawai tungsten menjadi panas, pancaran termion akan berlaku di mana elektron-elektron akan terbebas daripada dawai tungsten. Okey. Kenapa sebab tenaga sebab elektron mempunyai tenaga yang cukup untuk melompat keluar daripada dawai tungsten. Okey, bukan satu sahaja elektron tetapi banyak elektron yang terbebas keluar apabila dawai tungsten menjadi panas, apabila logam menjadi panas. Okey, so kumpulan elektron ini dipanggil sebagai alur elektron. Okey, electron beams dalam bahasa Inggeris dia. Okey. So untuk pengejaran hari ini kamu kena ingat tentang pancaran termion. Pancaran termion adalah uh, pembebasan elektron apabila logam dipanaskan. Okey. So faktor-faktor yang mempengaruhi pancaran termion ada dua Okey. So kalau suhu logam meningkat, pancaran termion akan pun meningkat maksudnya semakin banyak elektron akan terbebas daripada logam. Okey, yang kedua adalah luas permukaan logam. Jika luas permukaan logam adalah tinggi, uh, pancaran termion kadar pancaran termion yang berlaku adalah lebih tinggi. Okey, maksudnya lebih banyak elektron yang terbebas keluar daripada log logam. Okey, so seterusnya Aplikasi pancaran termion ini Okey, pancaran Aplikasi pancaran termion dalam kehidupan seharian Kamu boleh Nampak Apabila kamu menyalakan lampu berpendeflor Atau lampu Kalimantan di rumah kamu okay, Bila kamu switch on The switch, kamu dapati Cahaya akan terhasil Daripada uh, Lampu berpendeflor itu Okey Sebagaimana so, dia punya kronologi, bagaimana kita mau menerangkan si fenomena tersebut, situasi tersebut. Okay, so itu adalah berkaitan dengan pencarian termionik first. Okay, so ini ada dawai tungsten di sini, dawai tungsten. So apabila dawai tungsten ini disambungkan kepada satu bekalan kuasa, mas. So ada arus elektrik mengalir dalam, dalam dawai tungsten. So dawai tungsten akan menjadi panas. So pancaran termion akan berlaku. So apabila pancaran termion berlaku, elektron-elektron daripada dawai tungsten akan dibebaskan. Kenapa? Sebab elektron mempunyai tenaga yang cukup untuk melompat keluar. Okey, bukan satu tetapi banyak elektron yang terbebas apabila tungsten menjadi panas. Okay, so disebabkan terdapat kumpulan elektron di sini, itu sebabnya tungsten ini menjadi katod. Okay, so apabila katod dan anod ini disambungkan kepada satu voltan lampau tinggi, apa yang berlaku kepada alur elektron tersebut? Alur tersebut Alur elektron tersebut akan dipecutkan mendekati anode. Dipecutkanah mendekati anode. So alur elektron tersebut apabila dia dipecutkan, alur elektron tersebut dikenali sebagai sinar katod. Sinar katod di sini bermaksud alur elektron yang bergerak dengan halaju yang tinggi. Okay, so di sini sudah mempunyai. Okey, apabila alur elektron itu dipecutkan, dia sudah menjadi uh, sinar ketot. Sebab sinar ketot ini maksudnya alur elektron yang bergerak dengan halaju yang tinggi. So apabila dia melalui anode okey. So di sini ada skrin berpendaflow. So apabila sinar ketot itu menghentam skrin berpendaflow, skrin berpendaflow ini dia akan menukarkan tenaga kinetik sinar ketot tersebut kepada tenaga cahaya. Itu sebabnya kamu akan nampak di sini tompok cahaya pada skrin berpena flow. Sebab kenapa sinar katod telah menghentam skrin berpena flow. Apakah sinar katod? Sinar katod adalah alur elektron yang bergerak dengan halaju yang tinggi. Okey, kronologi dia first tadi. Okay, ulang balikkan supaya kamu senang faham. Okey, so apabila tungsten ini, dawai tungsten ini disambungkan kepada satu bekalan kuasa, dawai tungsten ini akan menjadi panas. So apabila dawai tungsten menjadi panas, pancaran termion akan berlaku. So apabila pancaran termion berlaku, elektron elektron akan terbebas keluar. So jika kita jika satu voltan lampau tinggi disambungkan antara di ketot dengan anode ini alur elektron ini akan dipecutkan mendekati anode so kesan daripada pecutan alur elektron itu alur elektron itu menjadi bergerak dengan halaju yang tinggi so apabila alur elektron alur elektron ini bergerak dengan halaju yang tinggi dia dikenali sebagai sinar ketot So apabila dia menghentam Screen berpendeflor ini Apa yang berlaku? Screen berpendeflor ini akan menukarkan Tenaga kinetik Kepada tenaga cahaya Itu sebabnya kamu nampak Lampu berpendeflor di rumah kamu itu Bernyala Menghasilkan cahaya Okay So Itu adalah penerangan tadi So ini adalah penerangan Apa yang saya cakap tadi ya So ada empat poin di sini. Bagaimana kita mau mengaitkan uh, pancaran termion dengan sinar kaut. Okay. Oke. Apabila filamen dipanaskan, pancaran termion akan berlaku. Sambungan foton lampau tinggi di antara katod dengan anode menyebabkan arus elektron dipecutkan mendekati anode. Alur elektron yang bergerak dengan laju yang tinggi dikenali sebagai sinar katod. Apabila sinar katod menghentam skrin berpenuh flow, tenaga elektrik akan ditukarkan kepada tenaga cahaya. Cukup 4 poin, 4 markah. Okey, apa sebenarnya sinar katod ini? Okey, apa sebenarnya uh, sinar katod? Okey, so sinar katod ini Okey, dia mempunyai empat uh, ciri-ciri dia. Okay. So, ciri yang pertama, alur elektron yang bergerak dengan halaju yang tinggi. Dan sinar katod ini bergerak lurus. Tetapi dia boleh dipesongkan oleh medan magnet dan medan elektrik. Okay. So, empat ciri ini kamu kena tahu. So... Itu secara ringkas tentang <coughs> secara rumusan dia. So, isi pengajaran hari ini kamu kena tahu tentang pancaran termion. Pancaran termion merupakan pembebasan elektron apabila logam dipanaskan. Apabila satu permukaan logam dipanaskan. Dan yang kedua adalah sinar katod. So, sinar katod kamu kena tahu itu adalah alur elektron yang bergerak dengan halaju yang tinggi. Oke. Okay. So, itu sahaja untuk isi pengajaran hari ini. Hopefully, you guys understand. So, I'll see you in the next topic. Thank you.